Sabit tu tengah-tengah orang Arab dia ada. Bangga tu kan. Rasul ni siapa? Orang Arab. Tak ada arah dah. Baikkan ada hasil sombong, pandai rendah, habis kat orang lain. Jadi tak kena guna, dia panggil. Salah guna. Jawa bakar. Saya kata, Jawa lembu. Dia kata nak kena tak reti lah. Reti jangan, baik sekali lah. Baik sekali kan. Ini hak tak reti, kecek sombong. Dia kecek sombong. Sabit tu Allah Ta'ala menurunkan ayat beberapa cara menjaga kejangan sombong dengan keturunan. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Hei manusia, jenis manusia, sungguhnya kami menjadikan kamu jenis manusia daripada seorang lelaki dan seorang perempuan. Keturunan tu berlaku, yakni Adam dan Hawa. Lepas tu kami menjadikan suku kau hok ni pecah daripada anak cucu kau ni, hok ni pecah nak cucu, bakar tu bakar ni, tapi naik kumi ada Hawa berlaku. Jadi bagus segi keturunan. Hak tu Allah Ta'ala pelebih suku Arab pilih kerana Nabi akhir zaman penghulu segala Rasul ialah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bangsa dia tu Arab. Hingga wajib kita intikak. Jawab tak tahu tak boleh. Nabi Muhammad ni bangsa mana? Melayu kan? Jangan buat gitu. Arab. Ni yang saya sebut sini. Jadi orang Arab dia apa gembira dengan bangsa dia tu. Maka mari ayat jangan. Tepat paling mulia inna akramakum indallahi atqakum. Betul bangsa, betul bakar, betul apa rupa itu bukan jadi kiraan situ. Tepat kira atqakum, siapa takut ke Allah daripada kamu, hak tu tepat jadi kira. Tak kira bangsa apa-apa. Apalagi kamu Arab. Beriman, takwa pada Allah. Bakar Quraisy pula dah. Bakar Hashimin, hak tu enggak menambung. Kalau pilih harga radak luk lah. Itu kau. Kita buat pertandingan. Tak ada apa benda nombor satu. Tani radak cawak nombor satu. Radak negeri pula. Nombor satu. Negara nombor satu. Radak dunia, pertanian dunia. Boleh nombor satu. Tu lagu-lagu tu. Ibarat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu pilihan di atas segala pilihan. Sungguhnya Allah Taala pilih daripada anak cucu Adnan, Talia Ismail. Allah Taala pilih Kinanah. Bani Kinanah. Allah pilih daripada anak cucu Kinanah, Allah pilih Quraisy. Di kalangan anak cucu Quraisy turun menurun tu, Allah Ta'ala pilih Hashim. Ada. Daripada Hashim tu, Allah Ta'ala pilih aku. Tengok dia kecil hak benar tu. Lepas tu kat dia dan anak cucu dia tak lebih apa lagi. Sahabat tu lah. Nah, secara umum Arab tu lebih bebas. Sahabat tu sebut sini. Kama arsalna fikum rasulam minkum. Allah Ta'ala beri nikmat. Jadikan rasul tu daripada kamu, daripada bangsa kamu. Dia mudah lah tu. Apa bangsa kamu? Hia Arab. Ialah Arab. Tu bangsa kamu. Siapa muradnya rasulan di sini? Rasul bangsa kamu tu siapa? Iaitu Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Itu dia. Tengok ke kita terasa gembira bila orang besar tu, orang Melayu seorang, suka dah. Tu rasa suka. Gitu. Senang rasa. Gitu. Dia tahu yang kita lagu tu dah. Ini apa lagi rasul yang terbesar sekali bangsa ambasa Arab. Tu kami sempurnakan nikmat kamu. Sepatutnya kamu